made of so long as it fits. Mm-hmm. The scabbard must fit the sword, so to speak. Huh? Malaysia, ya? Semalam saya sempat orang kata google search sikit tentang produk ini. 因为它是一个湿的一个食材嘛，对不对？所以你将它把它。 Trivago, saya dapat mencari tawaran dengan mudah dari laman web yang berbeza dan mencari hotel. Teruskan bersama-sama cinta ilmu semua deh. Sedap. Nah, kalau makan nak dedeh tu kita kena ambil senduk pusing-pusing.